Selamat datang ke Tauke Pasar Malam. Setiap minggu, kami mengundang 4 selebriti untuk mengendalikan gerai makanan mereka sendiri di Pasar Malam merata Singapura. Saksikan kebolehan dan gelagat mereka mengharungi cabaran-cabaran yang menarik, merancang dan membuat persiapan dalam tempoh sehari dan menguruskan sebuah perniagaan selama 3 jam di Pasar Malam. Siapakah akan mendapat hasil penjualan yang lebih tinggi? Pasukan manakah yang akan dinobatkan Tauke Pasar Malam? Minggu ini kami di Punggol. Saya pasti ramai tak tahu taman haiwan pertama di Singapura ditubuhkan di Punggol pada tahun 1928. Rasa-rasa waktu tu ada pasar malam tak? Tapi yang penting hampir 100 tahun kemudian, Punggol kini sebuah kawasan kejudanan yang dilengkapi dengan pelbagai tarikan dan kemudahan aktiviti-aktiviti untuk penduduk tempatan dan pelancong. Nama saya Zaki, seorang ahli kaum handsome dan saya pun seorang pengaruh. Saya buat konten komedi, kadang-kadang saya buat skit. Pertama kali yang saya keluar TV ialah during Pesta Perdana. Tu saya jadi co-host dengan Lydia, dengan Pam dan Zain. Drama yang pertama kali yang saya keluar TV ialah Kahwin Satu Keluarga. Jadi kalau korang belum tengok tu, korang tengoklah. Nama saya Pam Lee Shuhada. Saya seorang influencer. And from there, that's how saya dapat jobs in TV. TV job yang pertama, it was Misteri Jam 12, Anak Mat 4 in the special episodes. Oh, habis tu? Then kita buat Sinar Lebaran. Tapi aku tak dapat aircon. Aku dapat. I know. Aku nampak. You were where? You at where? Kat pasar malam lah. Allah, kira-kira ni macam kasih trauma sikit lah ni. Panas lah. Panas. Zaki dengan saya kan, we have a bit of chemistry. Kelebihan Pam, orang dia kerja keras. Masalah dia banyak colok je. Siapa pula pesaing mereka? Kita dah sampai, brother. Hai, nama saya Zain Sadali dan saya merupakan seorang pempengaruh. Tapi sejak 2-3 tahun ni saya telah melibatkan dirilah dalam rancangan TV seperti Project Lead, yang itu saya menjadi seorang host lah, dan juga drama seperti Kecoh Kahwin. Yang paling membuat saya mungkin ramai kenali saya sebagai seorang host manja lah sejak 2 menjak ni. Saya rasakan perjalanan saya sebagai seorang pempengaruh ni mungkin tak akan menjadi kalau saya tak buat rancangan memasak di dalaman media sosial saya. Bujang Tings. Why? Kenapa must be Bujang Tings? He's a good host, he's a good actor, and he's a good cook. Kalau satu pandai masak, yang lagi satu macam mana pula? Nama saya Hika dan saya seorang pempengaruh. Tetapi ramai orang tak tahu dulu saya seorang pelakon cilik. Oh, tak tahu kan? It was Segaris Sina. Lepas tu adalah Nenekku Super Spy. Saya jadi zombie. Adalah kita buat satu rancangan ni, dia tajuk dia Air Tangan. Itu nak kena masak. Fika, saya kenal dia daripada The Smart Local. Jadi dari situlah kita macam sahabat lah. Dan saya anggap dia sebagai adik saya. Tak tahu dia anggap saya sebagai abang ke tak. Yelah. Betul lah. Seronok betul mereka bersembang. Jangan pula terlepas cue card. Okay, tengok sikit. Kita punya cabaran. Selamat datang ke Tauke Pasar Malam. Anda akan dicabar menjadi bos gerai makanan secara berpasangan selama 3 jam. Okeylah 3 jam. Ya. Boleh lah. Kita boleh. Okey, 3 jam je. Anda kini berada di Punggol. Kita sekarang berada di Punggol. Sumang, betul? Sebuah kejiranan yang berhadapan dengan Laut Selat Johor. Oleh itu, anda harus sediakan hidangan yang berdasarkan makanan laut. Okay, wait. Ganti.
there are some things that I'm not confident in. Macam saya tak suka masak seafood. Google Translate. Seafood. Oh. Zaki, kau allergic to seafood kan? Tu sebab Crustacean. Apa tu? Crustacean. Udang, ketam, Ketam tak boleh makan. lobster, Lagi? Crayfish. crayfish. Seahorse. Kokos boleh. Kokok boleh. Ada shell boleh. Yang shell boleh. Oh, gini Scallop pun boleh. Yang gini tak boleh. nampak sangat dah kalah. Tak apa Zaki, ada banyak lagi jenis makanan laut. Okey lah, korang smart. Dah datang. Setiap pasukan diberikan 300 sebagai bajet perniagaan anda. Nak bajet lebih tak? Nak lah. Cabaran bajet bonus. Setiap pasukan harus mengumpul bola-bola kapas berwarna ke dalam gawang mereka. Caranya dengan menggunakan penyapu lidi. Pasukan yang dapat mengumpul bola terbanyak dalam masa 2 minit akan memenangi bajet tambahan sebanyak $100. Mari kita lihat apa strategi pasukan-pasukan kita. Dia tak cakap tak boleh pakai dua-dua. Betul. So, kita bagaikan chopstick. Kita gini. Jangan tunjuk. Kau kenapa? Nothing guys. One time good one. Okay, boleh. I think kita vibe je lah. Cepat je. Tapi kalau orang attack kan, muka Zain tu handle sangat. Tersepak dia. But actually, for what kita nak gaduh? Focus on yourself, guys. Tak payah gaduh-gaduh. Fokus. Slack je. Okay? Yes. Fika, the moment start kan, she just push all the ball out and then you pun like, I thought we were gonna relax. Then I was like, I felt macam blindsided tau. Betul. Yes. Come on. Kita pun macam tak ada nak menang sangat ke, nak kalah ke, takut kalah ke apa. Betul. Kita macam, kita main. Okay. Kalau orang cakap, dia orang relax, dia orang menang. It's a lie. Dia bohong. Dia orang actually kompetitif. Yeah. Jangan percaya dia orang. Okay, cepat. You got it. Okay, dah. Okay. Okay. You. Kau pakai akunya. Anak-anak muda kita ni pernah ke pegang penyapu lidi? Saya tak confident dengan Fika sebenarnya, dia punya first permainan. Sebab tak tahu whether dia buat kerja rumah ke tak. Tahu sapu ke tak. Hello. Tahu sapu tak? Tahu lah, siapa tak tahu. Pakai sapu lidi. Oh, sapu lidi, come on lah. Okay, kat rumah pakai sapu lidi tak? Tak pakai vacuum. Pakai vacuum kan? Pakai Lepas tu nak cakap orang. Hai! Dekat sini pula kat sana dah banyak dekat sini Para penonton, di sini kita boleh lihat 2 cara untuk menyapu lantai. Asal boleh dan dengan teliti. Okay, just keep calm. Okay, kau. Scoop everything around lah. Ni cepat Fika. Ni. Cepat. Setiap bola kecil bernilai 2 mata dan setiap bola besar bernilai 1 mata. Mari kita lihat berapa mata yang telah mereka kumpulkan. Kini, pasukan biru akan mengira jumlah mata pasukan merah. 51, 52, 53. Okay, not bad. 53. Okay. Pasukan merah akan mengira jumlah mata pasukan biru pula. 56. 59, 60. Lebih 58 dah. Dengan 58 mata berbanding dengan 53 mata, pasukan biru adalah pemenang cabaran ini. Dah lah, kita dah tak dapat $100. Kan? Itu nak buat seafood lagi. Kan? Kau dah allergic to seafood? Jangan nak vibe. Jangan nak relax. Okay, I think $100 you fork out. Dah gaduh. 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 Yeah. Okay. Hello. Yuhu. Asal menggigil Share. Okay, ready. 1, 2, 3. Nampak macam senang. Ini masa boleh habiskan je. Kita akan fokus, hyper fokus. Habis dua-dua macam Muka biru. Muka biru. Penat sih. Para pempengaruh kita ni di Pasar Malam Punggol.
dan dicabar untuk menjual hidangan makanan laut. Setiap pasangan diberikan $300 sebagai bajet perniagaan mereka. Setelah bertarung dalam cabaran untuk memenangi $100 bajet tambahan, kini masa untuk cabaran pilihan gerai pula. Cabaran pilih gerai. Peserta harus memindahkan straw satu persatu dari cawannya ke cawan pasangannya dengan hanya menggunakan peniup parti. Pasukan yang dapat memindahkan straw terbanyak dalam masa 2 minit akan memenangi cabaran ini. Okay. I think the first one when we got it, I was like, "Cepat, let go. Lepaskan. Okay. Let. Nak pergi mana tu? Nampak macam senang. Nampak je. Nampak macam okey, macam boleh lah. Most importantly, kita dapat momentum. Saya pop, dia let go. pop, pop, Pop. pop. Whee! Semua banyak ni. Diorang dah momentum ah. Amak. Gitu. 3, 2, 1. Wow, not bad. 17, 18 straw. Hey, actually that's very good. Honestly kan, if you all do a game show just for that one I competitive. Kini giliran pasukan biru pula. Wah, okay, method dia ikut method kita lah. Kau blow, aku. Kau dah tak blow straight. Kau kat sini je lah. Kau tak ke depan lah. Ambil aku yang nak kena ke depan. Relax. Semua benda yang aku nasihat kan, kau tak buat. Sebab sebenarnya, walaupun kau kasih disclaimer kan, kau akan cakap, okey, alamak, saya ada asthma. Betul semua. Jadi dia punya airways tu tak Airway cukup tu. Tak cukup. Tapi actually, aku pun ada asthma. Aku tak bilang kau. Patutlah. Aku tengok kau struggle ni. Gitu. Kau tak boleh even blow it out straight tau. Aku macam, dia ni okey ke tidak ni? Timing dia. Korang. Sebab you took so long untuk macam just grab satu straw. Sebab semput, faham Habis tak? aku tak semput. Aku holding it tau macam Tapi gitu tau. aku kena blow, nak kena tiup, straw tu dah tak ada. Tak. Tapi the thing is, kita punya timing memang salah. Memang tak okay. You Dia know punya what? downfall is dia punya timing. Kalau nak tengok downfall kan, kau tengok je kat bawah kau punya meja tu, berapa banyak straw. Patutlah bila kita habis, dua-dua macam tak ada nafas. Muka Kita biru. dulu macam, penat sih. Kita tengok Zaki dengan Pam macam okey je. Kita Lepas macam- habis macam, dah habis. Kita macam, dah tak boleh nafas ni. Macam mana ni? 11, 12. Dengan 18 markah berbanding dengan 12 markah, pemenang cabaran ini adalah pasukan merah. Kini, mereka boleh memilih gerai pilihan mereka. Inilah lokasi pertama, Pam. Apa pendapat Pam? Best sih. Sebab orang masuk je, boleh nampak kedai kita. And then dah beli makan, boleh duduk makan. Okey, kita check the invite, Okay. Okey. Wow. Oh, okey, ini kira okey, besar juga, Kat sini besar boleh juga. wash hand 8 step lah. Tapi masalah dia juga, kalau hujan macam mana? Tengok. Hujan. Kamera semua kat luar. Kalau orang QR kat sini macam mana? Boleh check tak dia punya weather untuk esok? Weather forecast Around this area, kat 5 petang, ada 30% chance of raining. Okey lah. Senang cakap, kita check lokasi yang kedua. Okey, boleh. Okey, mana ni benda? That means kita boleh jual ni lah. Diorang nak jual lah. No, shape like fish what? Check. Oh, lah.
Oh. There. Mana ni? Smart guy. Smart guys. This one Mana? ada. Kat Oh. sini. Hey. Kita pun tak nampak sih. Hey. Tak bagus Tapi Bam, ni kan, kita ni in the middle of the hutan tau. Semua, this is like the hub ah. Saya rasa dalam bisnes kan, your jiran is very important. Kak, boleh tanya sikit tak? Kalau kita kat sini, kau boleh pinjam customer sikit tak? Boleh lah. You tarik I punya, I tarik you punya. So bila kita pergi kedai lain satu, kita meet jiran dia. Ada welcoming kan. Gerik dia. ya, gerik. Ada gerik ah. Jadi kalau kita besok kalau kita buat bisnes pun tak gaduh kan. Sini ada kampung vibe. Situ CBD vibe. Okay, you come here. Satu problem kan is the fact that aku rasa kita macam tenggelam in between these two stalls. You get what I mean? Pam dan Zaki dah buat keputusan ke belum? Sekarang lah kita kena pilih. Wah, okey. Okay, jom kita pergi sana. Okay, dulu, kita check. Vibes are very important. Saya tahu. Rezeki datang kan. Bila vibe dia baik kan. Actually, which one you leaning towards? Kat sana lah. You? I go for the vibes lah. Okey. Kita akan choose location mana? Dalam. Yang kedua. Okey, nampaknya Fika, inilah kita punya stall untuk besok. Tapi actually, okey sih. Actually okey apa? Terus terang, I was happy with it. Sebab dia punya kawasan dia terbuka tau. Yep. Jadi bila nampak kita punya Grace yang kat luar punya berangin, tu semua kan. Macam ni tempat lokasi yang bagus lah. Tapi the only problem masalahnya. Okey, masalahnya apa? Ialah tak ada shelter kat sini. Walaupun berangin, kalau hujan, orang nak queue susah. Okey. Kita buat payung, Okey, apa-apa. Makanan kita akan meletup. Okey. Kan? Sampai hujan, ribut macam mana. Ada typhoon pun, Okey. orang akan datang. Kita nak kena mindset. Okey, Ni semua mindset. Mindset. Tapi kan bila kita tengok, kita kalah tu, kita dapat gazebo tu, actually bagus. Tapi kan, actually, Apa dia? nak tak tengok diorang punya Tengok. stall? Kan, Macam kenapa diorang tak pilih this stall? dah hujan dah. Ni macam betul-betul punya customer experience Ni payung kena bawa 10 ni. Dia kat tengah-tengah apa tau? Tengah-tengah dunia. Chapati dengan sate. Okey, maksud? Maknanya apa yang diorang jual tu kan? Nak kena meletup sampai orang tu tak nak sate, tak nak chapati. Oh. Tapi kalau ekor hati, nak tak sate? Nak. Nak tak chapati? Nak. Diorang punya space tak seluas kita punya. Betul. Tak ada macam payung-payung kat atas, solo tak ada. Panas pula tu. Panas, bahang. Bahang. So, baguslah kita punya. Kita punya lagi bagus. Okey, Ken. Overall, kita memang happy. Happy Suka. dengan gerai kita. Gerai dah dipilih. Sekarang nak jual apa Okay, kau allergic to shellfish kan? Betul. Okay, so kita tak boleh ada crustacean. Macam crayfish, lobster, prawn. ketam, Okay, apa. best not to sebab it's a common allergy. Kita buat kapkon. Tapi kalau kapcorn, apa yang seafoodnya? You see the food lah. Kan tak? Boleh tukar teammate tak? Okey. Seafood. Seafood. Okay. Oh, udang. Udang lagi. Lobster. Oh, lobster mahal. Lobster. Crab. Crab apa? Ketam. Ketam. Okey, lagi. Sebenarnya kita fikir, kita mungkin ada bajet ekstra dah menang challenge. Kita dah ada 400. Mungkin kita nak buat macam lobster roll. Kan? Okey, ini bukan kita, ini dia. Lobster lah. Memang kalau nak ekor hati lobster. Tapi kalau ekor duit, Bajet tak boleh. tak boleh. Cross out. Apa pasal? Mahal lah. Okey. I want to sell cheesy mashed potato. Mashed potato saya sedap. Whenever I make it, bila kawan kita datang rumah, it's always a hit lah. So, bila kawan-kawan you datang, apa dia cakap? Dia orang tak cakap apa-apa. Silence. Silence means consent. Terima kasih je lah. Tak. Macam mana nak viral? Tapi masalah dia punya tema dia makanan laut. Tu yang masak corn atau jagung atau mashed potato pun tak boleh. Macam mana? Okay. Sekarang apa? Apa kita nak buat bun ke, nak buat fries ke macam mana? Okey, kalau saya seorang pelanggan. Okey. Macam masuk sini. Saya masuk sini. Saya cakap, macam rasa nak makan makanan lautan lah. Oh. Makanan lautan lah. Macam nak...
Lobster lah. Lobster. Tak ada. Balik-balik ni lobster. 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 Okey, 400 kat tepi. Okey, macam mana? 400 confirm lobster tak boleh. Kau punya idea apa sebenarnya? Sebenarnya idea aku macam... Oh, dia kata, okey, kita boleh adapt daripada lobster roll tu, tapi kita pakai udang. Okey, nampaknya pasukan biru dah hampir menentukan menu mereka. Pasukan merah minta tolong siapa tu? Hey, Asfa. Hello. Nice to meet you, Asfa. $300 kan? Kalau kita nak buat cheesy mashed potato dengan salmon, cukup tak? Salmon mahal sikit actually. Tapi kita boleh cari maybe ada supply murah sikit. Okay. Dia terlalu banyak benda happening. Ada potato, ada susu, ada cheese. Corn? Pak Kon, kau tak boleh charge tinggi apa? Kasih satu ni je lah. Ni? Ha. Siapa nak beli? Alah, janganlah gaduh. Okey. Settle. Settle Hujan pun makin lebat. Okey. Idea pun dah settle. Okey. Apa lagi? Lari lah. Lari lah. Okey. Okey, satu. Oi, macam drama. Selamatlah. Okay, so kirakan kalau kita nak jual $1,500, kita kena jual 1500 divided by $6. $250. Kita kena jual 250 mashed potato. Boleh ke tak? Tak senang kan nak jadi seorang tauke pasar malam? Setelah mendapat bajet dan memilih lokasi gerai, selebriti kita mula bersiap sedia untuk pembukaan bisnes mereka. Apa lagi yang perlu disiapkan sebelum gerai dibuka malam nanti? So kita ada 3 lokasi. First location kita akan pergi kita punya office, the Smart Local Office, di mana kita akan ambil dekor. 3, 2, 1. Okey, boleh lah. Dekor. Ika akan edit muka kita, print besar-besar, laminate. Laminate. Laminate tu penting because kita punya area tak ada shelter. Kemudian kita akan pergi Onan Road cari kita punya apa? Packaging. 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 Mungkin jalan-jalan tengok cari roti. Roti. Last baru cari udang. Betul. Pasukan merah, menu anda dah tentukan ke belum? Actually, malam tu kita gaduh lah. Sebab saya nak mashed potato, dia nak jagung. So, kita ada sikit tension. But the next day, saya dah pasrah. Okay, I didn't want to fight over the business because untuk saya, friendship is more important than business. Ah, so sweet. Okey, kita sekarang nak cari ketam Isi ketam. Lepas tu dalam jagung. tin. So, as of this morning, menu kita, if I'm not wrong, is corn jagung, jagung. dengan crab stick Crab stick, betul. Ya. Biasalah, kalau kaum wanita dilepaskan begitu sahaja di pasar raya, tup-tup hilang. Mana Pam? Where you Pam? Kan? Dah cakap. Saya cari Pam sekejap Sementara Zaki pergi mencari Pam, mari kita lihat perkembangan pasukan biru pula. Okey ke tak tu? Macam huru-hara sikit lah. Huru-hara dah lah hujan lebat. Hujan kat lebat. luar. Hujan Habis lebat. lepas tu ramai orang dekat pasar raya tu. Kita kena beli roti, beli udang, beli black pepper, beli sos ni. Tapi tak tahu berapa banyak yang kita nak kena beli. Betul. Kita borong deh. Saya free. Okey. Ambil semua dah. Satu. Last, kita pun satu shelf kita habiskan. Yang fridge yang ada udang tu habis. 25. Okey. Dah kosong, Jack. Dahsyat betul Hijau mereka dah habis. borong Ni yang penting nak angkat macam mana? Zaki dah jumpa Pam ke belum? So, sebenarnya saya dah ada plan. Sebab the cheese kat Mustafa murah. So, I rasa okay, what if I just try to bring Zaki there and then let him see that I dah plan untuk mashed potato. Okey. Tapi kita tak nak mash apa? Yeah, no, I'm just telling you lah that if kita buat mash, this is the cheese that I'm gonna use. Tengok ni. 2 kg tau for $30. Where else can you find this price? Murah Murah.
Yeah. Melt his heart with emotion so that dia rasa macam, wow, she really thought this through and I robbed that from her. Saya padahal dah ambil tau 5 kilo jagung. Tapi kerana saya nampak muka dia tu kesian. Bila dia ambil mozzarella cheese tu, muka dia macam tak pernah pegang cheese. You know what? Saya rasa kan, kerana Pam dia jadi kawan yang baik semalam, saya akan reda dan saya akan abaikan idea jagung ni. And it worked. Thank you Zaki for giving way to me untuk buat mashed potato instead of jagung. But honestly, right, I knew I was right. Terima kasih. I knew I was right. Okay, sebab corn, kau nak buat apa dengan corn? Tak apa, saya reda. Saya terima kasih Pam kerana bersabar dengan kedegilan. You are the creative director tapi I am the decision maker. Habis. Minyak. Okay, cuma tak ada. Kami ada berita baik untuk kedua-dua pasukan. we Setiap not pesaing even done with akan our mendapat ingredients satu tau. pembantu Kami ada berita untuk baik. menolong mereka then we dalam call the persiapan chef hari lah. ini. And just nice, kita ada 2 chef who are our friends and kita rasa they will vibe with us lah. See, we are all about the vibe. Vibes kan. Kita consult dengan kita punya kawan chef. Dan lepas tu timbullah idea buat crab cake. Akhirnya, pasukan merah sudah tentukan hidangan menu mereka. Alamak, bocor lagi gerai pasukan biru. Macam mana nak buat persiapan? Okey, sekarang hujan. Tapi nampaknya macam dah nak reda. So kita tawakal aja. Betul. Sebab sekarang kita dah shift kita punya dapur all the way tu dekat dalam shelter. Kita akan potong-potong do all the punya prep dekat sini. Betul. Kalau pasukan merah memanggil 2 chef sebagai pembantu, pasukan biru panggil siapa pula? And kita ada helper, Mr. Made. Korang bawa mamat silat? Biasa kat dapur ke tak ni? Okay, so kita akan do all the prep. Hopefully by pukul 5.30 kita dah boleh start goreng. Betul. Made sebenarnya kawan baik saya. Dia ada experience jual kasut dekat Betul, kedai pasar footwear. malam, footwear. So, macam fikir-fikir, okey lah. Actually, dia orang yang paling Sesuai lah untuk kita punya job. Lagi-lagi pun dia tinggal dekat, dia bawa motor. Kita boleh call, 5 minit dia dah sampai. Wah, walaupun hujan lebat, pasukan biru tetap tenang dan confident lah. Pasukan merah pula, macam mana? Agak-agak boleh menang tak? If everything goes to plan, maybe boleh menang lah. But from the looks of it, challenging. Susah sikit lah. I think hari ni banyak cabaran. Korang yang plan menu sih. Oh, ini rupanya chef-chef terkenal yang diorang panggil jadi pembantu. Wah, inilah namanya pengorbanan demi jualan. Walaupun allergic dengan ketam, Zaki tetap bertungkus lumus menyiapkan crab cake. According to Ashraf Ilya, dia punya crab meat ni, dia tin ni terlalu berair. Jadi saya terpaksa asingkan air dia daripada dia punya meat ketam dia. Jadi kita dah dapat murah tapi lebih kerja lah. Masih hujan ni, pasukan biru okey ke tak? Kita nampak kita punya tent tu macam dah nak roboh. Macam mana hujan dia lebat, dia punya guru dia punyalah kuat. Hujan-hujan ni orang nak ke datang kat pasar malam? Itulah masanya yang Madam Tussauds datang. Betul. Dia ada kasih badge. Dia kata saya support Zain. Dan saya hope korang menang. Habis kita macam, wah, kita ada supporter yang looking forward to kita punya pasar malam ni. Betul. So kita macam, wah, okey, kita kena buat betul-betul. Ya. Terima kasih Madam Tista. Semangat Zin. Pembakar semangat lah. Pembakar semangat. Ini namanya rahmat. Okay, Rahmat kau kesini sekarang. Okey. Inilah yang bikin dia makanan laut. Kerana tema hari ni, makanan laut. Dia punya mix dia punya filling dah ready. Roll it into a ball with one hand. So ni kena picit sikit. Masa you tak picit, kadang dia ada air bubbles kat dalam. So the air nanti you goreng, nanti dia berderai. Best ada chef sebagai pembantu sekaligus menjadi mentor lagi. Kita nak blend, but because kita punya blender dekat sana, so kita kena wrap dululah. Dah settle, then
Boleh tahu dalam chiller je. Tak payah fikir-fikir. Inilah dia seafood kita hari ini. Apa dia? Crispy halal Hong Kong shrimp toast lele. Yeah. Saya ada sikit takut sebab I've never made such a big batch before. So, I don't know rasa dia macam mana, ada cukup garam tak. Rasa dia macam sandpaper. Tak sedap. Satu jam lagi sebelum gerai dibuka. Hujan pun dah reda. Pasukan biru bolehlah sambung persiapan di gerai mereka. Sebab ni kan, kita working on a budget tau. Okay? So, apa budget yang kita dapat ni? Inilah dapat dia punya results dia lah. Okay, everything semua dah in place, packaging dah ready, sauce dah ready. Cuma tinggal main key ingredient kita punya paste. Other than that, all settle. Masih tak menjadi ke mashed potato tu, Pam? Sekarang mashed potato ada sikit masin, tapi I'm trying to fix it dengan cooking cream. Okay, how about kita just jual the crab cake? I dah tak nak mashed potato. That's where I dah stress. Even more stress tau. Oh my... Apa ni? I'm quitting I go home. Dah kenapa ni semua? Kita dah buat satu batch tau. Lepas tu kita try kita punya resipi lah. Kita taruh inti dia, kita deep fry. Roti dia dah macam dah berminyak sangat. Bila kita potong, Tak masak. Tak masak. kadang-kadang nak kena buka. Inti tak masak ni macam mana ni? Ayuh, aku tak boleh. Zaki, sorry lah. I've done a lot for this friendship lah. But this is not worth it lah. I've had enough. I dah tak boleh dah. Hujan pun dah reda. Kita dah okey lah, kita boleh start goreng lah kan. So dia punya inti dia, kita try kita punya resipi lah. Kita taruh inti dia, kita deep fry. Bun is getting too fried. Bila kita potong, inti dia tak masak, masih lagi kelabu colour dia tau. Mentah. So, do you think we should cook this one first? Yes, actually. Half cook. Yeah. Kita akan masak dia punya inti separately daripada dia punya bun. Betul. So what you do is you pakai, you letak dalam bun. One time we deep fry, kasih the bun crispy, toast. Then boleh serve ready. Okay. In my head, I already tahu yang benda ni simple. Benda ni senang nak buat. Masih ada masa lagi untuk perbaiki kita punya resepi ni. Sedap tak? The sauce sedap. Roti dia kalau toast, better. Okay. That's about it lah. Pasukan merah, mashed potato dah siap ke belum? So I just mash everything and I was in the zone lah. I dah hyper focus. It was a don't think, just do mode. Tapi nasib baik sebelum kedai buka, I let everyone try the mashed potato and everybody said sedap. So at that point, I was just happy lah. Mari kita lihat hidangan apa yang akan dijual nanti. Pasukan merah akan menjual crab and mash, iaitu bergedil ketam dan mashed potato untuk $18. Untuk $12, pasukan biru pula akan menjual crispy halal Hong Kong shrimp toast lele, iaitu burger udang bersama keropok kentang. Tiba masanya untuk para pembantu mengundurkan diri. Pam, you ready? Yes. I am ready. Tibalah masa untuk buka gerai in 3, 2, 1. Friendship over business. Okay. I tahu that our product memang best. In the end, I felt $18 was a good price lah. Kan? Portion dia pun banyak tau. Banyak. Time kasih dia yang mashed potato banyak juga. Dan saya bukan jual satu. Saya jual 2 cupcake. Buka kedai aja terus ada pelanggan lah. Ada satu pelanggan, dia tunggu 1 jam untuk 1 kita. 1 jam setengah. 1 jam setengah tu kita buka. Dia pun beli 2 lagi. Pasukan biru macam mana? Crispy Hong Kong shrimp toast lele. Careful lah, it's hot. Thank you. Yeah, first sale. Bagi. Hi. PSL pen. Oh, yeah.
Saya datang kerana saya suka mereka dan mereka sangat kelakar. Apakah pendapat adik tentang hidangan Abang Zain dan Kak Fika? Berminyak sedikit tapi sedap. Hai, apa khabar? Nak order ke? 5. Oh, someone's hungry then. 5 Kejap Dah berapa banyak tu dijual? Oh. Kita dah tak terkira. Bisnes macam tengah booming sekarang. Saya datangnya sebab ada selebriti pasar malam. Saya dapat badge Zain. Saya kita letak $12 sebab kita tak yakin dengan kita punya produk. Okay, kalau kita nak jual ni $12, orang nak ke beli. Tapi bila dah dapat pelanggan, reaction, dia punya reviews, review macam semua cakap sedap. Betul. Kita dah ada keyakinan, kita macam, kita nak kena tukar dia punya harga sekarang. Kalau kita tak tukar sekarang, kita rugi. Boleh 19? Okey lah. Pam, kenapa nangis tu? Jadi ada pelanggan yang approach nenek tu dia nak beli. Lepas tu dia beli, habis tu dia ceritakan saya lah. Dia ceritakan yang dia sakit. Dan dia suruh kita doakan yang supaya dia sembuh. But then she cry. That was the part I cannot. She cry, right? And then she with her hand like that, right? And then she say, please pray for me. That one I cannot. Then I don't want to cry there, ma. She crying, I cannot cry there. So I turn. Macam I felt a lot of empathy. But then I tak boleh buat apa-apa. The only thing I boleh kasih is my time. And tu pun I rasa macam I don't have a lot of time to give lah. So that's where that was a situation that reflected how I was feeling tau. Alah, kasar Pam ni, lembut juga hati dia. Tangan tengah beku ni. Kita dah run out of our first batch of udang. So tinggal setengah je udang. Roti pun tinggal ni je. 2 set. 2 sets? Your face look like 3 sets. 3 set! 15 kali 3. 45. 45 tak? So dengan every suit kita taruh, kita macam kita count down. 1, 2, 3. Gitu. Ini benda macam gini, dia menarik hati macam pelanggan tau. Dan kita tu kita macam with every transaction yang kita buat, kita akan cheer. I got you. 45 dah! Jadi diorang pun rasa macam, dia cheer untuk aku Best lah macam gini nak makan. Tu yang akan buat orang ambil phone, ambil gambar kita. Betul. Dan diorang akan share. Dengan marketing. Marketing. Satu setengah jam sudah berlalu. Nak tahu perjualan siapa lagi tinggi? Friendship over business. Kita tak nak tahu. Lihat lampu neon di gerai anda. Jika ia berkelip, anda sedang mendahului persaingan ini. Jika ia tidak, maaf. Anda harus kerja lebih keras ya. Okey. 3, 2, 1. Okey tak? Itu actually tak expect. Kita tak jangka pun. Memang. Ya. Kita macam, kita leading macam mana ni? No, I think dah rosak. Rosak lah. This one rosak, guys. Kita jual banyak sih. And then at that point, right at that moment, mak saya datang dengan suami. Berapa? 18 lah. Makanya. Mentang-mentang selebriti jual. Tak, hari ni ada chef yang buat resepi. Chef mahal tu. Chef mahal. Boleh beli banyak kan? Nak support sana. Masa untuk kuis trivia. Setiap jawapan mesti bermula dengan huruf lokasi minggu ini. Pasukan mempunyai 5 saat untuk menjawab setiap soalan. Pekerjaan yang bermula dengan huruf P. Pilot. Penulis. Policeman. Nama seorang selebriti. Pamela. Piramli. Kalau ingin bermain dengan pasir, anda pergi ke Pantai. buah. Pear. Sinonim untuk sangat atau amat.
Paling. Paling! Oh! Wow, dua-dua kumpulan dapat menjawab semua soalan dengan tepat. Ini bermakna tak ada penalti untuk mereka. Okay, first one down. No jokes fire lah. Thank you. This side. My brother. Your brother. Ika, something happen lah. Masalah? Aku punya senduk. Aku tak boleh nafas. Tak pernah melihat aku masak sampai senduk tu jadi macam burger punya tempat tu lah, Sih. Senduk tau. Jadi macam press untuk burger. Tiba-tiba sampai gitu sekali Dia bukan macam sikit tau. Dia 90 degrees asyik. Dia boleh begini. Kecoh betul pasukan biru. Pasukan merah pula, relax aja. Parents of this family were fans of you, and then the family's daughter was my fan. So that felt like a very worth it moment because to see the both of us they only needed to buy satu aja. Apakah pendapat pelanggan ini tentang hidangan pasukan merah? Rasa dia sedap. Dia punya mashed potato dengan dia punya crab tu blend. Dia punya kira mix well. Tak muak also. Although ada serving dia also good lah. Kak nak order kak? Shrimp toast from Hong Kong kak? Inilah kak. Order yang crab tu. Oh, dah order yang crab. Ambil tak order pada kita? Sinilah. Order lagi. Kak dah beli kat situ. Kak cuba yang ini, baru kak compare. Betul. Come on kak. One time. Satu je kak. Boleh bayar pinang ni? Boleh kak, kat sini kak scan dia. Wah, baguslah pasukan biru tarik pelanggan. Shrimp dia fresh. Rasa black pepper. Tak muak also. Tak muak. Kalau harus pilih, agak-agak yang mana lagi sedap? Yang ni. Hidangan pasukan biru mendapat pujian lah. Attention everybody. Okay. Because he is the last customer, we are going to give a big giveaway. Last customer? Dah sold out ke? Lepas ini 2 bungkus, kita sudah... Salam! Wah, inilah kali pertama kedua-dua pasukan sold out sebelum masa tamat. Dengan itu, kita officially sold out! 3, 2, 1. Friendship over business! Okey, mari kita lihat hasil penjualan mereka. Kita punya tu $15 je tak? Kita last part Kita tolong. Kita reduce price. Ours $5 tau. Oh. Apakah pula hasil penjualan pasukan biru? Dengan $794 berbandingkan $702, pemenangnya adalah pasukan biru. Walaupun kita dah penat tau, tapi actually tak rasa sangat ada punya penat sebab kita keep on giving our all. Rasa lah. Kita macam... pusing. Buat buka bazar ni ada banyak collaboration. Susah gila guys. If you have family atau friends yang buka kedai, be sure to support them because now I understand kenapa they always jual very mahal. Sebab the effort, the cost of ingredients, rental, manpower is very hard to break even. Tapi Good fight. Just now what you all say, if we win, we split profit in half, itu right? awak sendiri yang cakap. Okay. The most memorable is actually when kita gaduh over jagung and kentang. Where got people fight over corn and potato? Actually, we should just put it together. So kita ada crab cake with potato, then a bit of corn lah. But too much work lah. Too much work.